Keputusan Pemeriksaan Sijil Pelajaran Malaysia Ulangan 2024 akan dikeluarkan pada 1 Oktober. Kementerian Pendidikan memaklumkan keputusan boleh diperolehi bermula 10 pagi secara dalam talian atau menerusi sistem pesanan ringkas SMS. Calon boleh membuat semakan keputusan pemeriksaan di Pautan Tentera mulai 10 pagi pada 1 Oktober hingga 6 petang 7 Oktober. Keputusan juga boleh disemak secara SMS untuk mendapatkan ringkasan keputusan pemeriksaan. Seramai 8,195 calon mendaftar untuk menduduki pemeriksaan itu di 187 pusat pemeriksaan di seluruh negara.